bahwa Kadita akan mendapat MVP. Banyak dia mempakci. Send gift dekat saya sikit. Kenapa nak minta sikit? Amirul Faris. Pakcik setiap kali, setiap ni diamond pakcik. Pakcik nak beli diamond lagi ni, RM10,000 esok ni. Eh, Vado nak beli diamond tu kat mana? Vado nak beli yang trusted diamond tu kat mana? Kawan saya. Boleh tak recommend? Pakcik nak beli dalam RM10,000. Boleh. Pakcik nak buat giveaway nanti senang. Eh, hyper tu boleh. Setiap kali pakcik buat live ni, sebab itu pakcik tak buat giveaway sebab apa dah tak ada, tak ada diamond. Tahu dia, apa ni? Lagi cepat. Wah, masuk lah pakcik. Tengok tu, RM10,000. Bukan, sebenarnya pakcik dalam hati nak beli RM20,000. Tapi beli lah RM10,000 dulu. Bukan apa senang nanti kalau nak setiap kali live pakcik bagi satu skin. Eh, tiga skin. Okay. X penjahat ada pakcik. X ke penjahat? Penjahat su tu. Itu idola cuma. Pakcik suka tengok dia. Nampak tak? Macam tu. Yeah boy. Tolong. Ini lagi tolong. Okay. Full power. Nampaknya ini adalah masing-masing punya hero paling padu. Eh, mana Fasha Nemo? Bagi pakcik. Pakcik nanti siapa nak jaga? Pakcik main mid, pakcik selalu duduk mid kan? Betul juga kan? Kesian Nemo. Nemo bukan apa? Dia perlukan burung yang lebih besar sebetulnya. Bukan, sebab pakcik duduk mid. Pakcik duduk mid nanti susah. Oi, apa tu? Ah, ni murid rindu mare. Woi. Lasik. Aduh. Jangan aku. Pakcik nak rakus. Jangan. Tak nak. Pakcik terpaksa rakus juga. Pakcik tak kira. Peluang tak banyak datang. Jadi, apa kata kita rakus saja. Alright. On. Bilang saja kita tak tahu. Katakan sejujurnya kepada dirinya. Apalah Franco tu. Alamak. Pakcik dah tak ada mana lah, Cok. Pakcik balik lah, Mia. Betul. Ui, 1-0 dah. Siapa yang terciduk tu, Cok? Aku. Kalau ada je kat mana. Atuk bosan lah. Apa yang bosannya, Cok? Mana ada bosan? Hidup ini sentiasa gembira. Ambil pentas sambil jalan. Kita yang sentiasa up nenek kau. Dia bantah balik je. Mana Syafiq pakai link? Nenek kan dia. Kau ada je tak? Pakcik nak lagi. Adoi pakcik, kenapa cok? Kenapa adoi? Tengok ni pakcik pakai Kadita. Auto meletup kepala semua ke tak? Allah, aku ingat dia balik tu ada ni. Rupanya aku balik saja je. Oh, dia nak baca tak letup kat muka dia tadi. Nombor aku tu. Amiah, cari. Apalah bunyi tu, Cong Oi. Ini apa tu yang macam bunyi hujan yang aku dengar? Mesti pun orang tu. Ha? Tu bunyi mesti masuk ah. Serius ah, ingat buku. Ingat mesin bunyi hujan lebat apa ke?
Allah. Alah, tak dapat. Tak apalah, Mi. Nak cari aku tadi. Pakcik, reda. Tak nak cari Evelina tadi. Baik, Pakcik Fah. Tali. Dia ada tin. Okay, jom. Okay, jom. Dah atas tu, Miao. Lagi, Miao. Laju, Miao. Rakus gila. Eh? Allah. Hey, capi, capi. Relax, capi. Asyik. Kau dah pakcik kali ni 050 tau. No. Kali ni 05. Pakcik Palau, Akmal mana di Palau tengah main lah. Wey, ada mati aku je. Pakcik tak tidur ke? Ya Allah, soalan. Cuba tanya soalan yang lebih mantap. Pakcik, apa resepi buat rendang ke apa ke? Pakcik boleh tak balas? Ini pakcik tak tidur ke? Dah sasar kamu tahu jawapan dia apa? Pakcik tengah main game lah kamu ni. Aduh. Apalah kamu ni? Cuba kamu bagi pakcik soalan yang tak ada jawapan. Kan seronok sikit pakcik nak jawab. Soalan tak ada jawapan. Ya, susah sikit. Contohnya bila ni COVID-19 nak habis. Ah, kan tak ada jawapan tu. Bila saya lahir? Ah, itu pun tak ada jawapan. Dia tanya soalan pakcik apa? Pakcik, nak tak tidur lagi ke? Yang aku tengah main game ni apa? Jangan marah. Pakcik, jangan henti. Jangan henti. Saja je pakcik gurau, janganlah sedih. Tolong, Miao. Kalau pakcik tak hati, susah juga. Baik, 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 baik. Jaga, jangan dulu, you be happy. Miao, Miao. Miao, Miao, apakah Miao boleh lari? Allah, Miao terciduk di situ. Kabaran yang cukup mengharukan. Pakcik pergi sental dulu ke atas ni, eh. Marilah kita bertemu, Miao, di tengah-tengah. Dan, pakcik masuk di dalam. Hai. Hui. Kereta Miao yang berwarna purple. Kanan, Miao, kanan. Apa lagi? Pusing kali ni, yes! Jom. Jom. Ya. Haa, pelaku Selina kat tengah-tengah, Miao. Selina tu yang kita kena bantai, Miao. Dia tak keluar pula. Ui, Miao dah pandai, eh. Pusing-pusing, eh. Tak apa. Good job. Duduk lambat. Eh, bateri aku yang dumare. Astaga. Pening siap, bye nak tidur. Jom, pakcik orang mana? Pakcik orang asli. Petaling Jaya. Nasib perangku tak tuhuk minyak.
sound in game pakcik slow sangat. Tak best, touch best. Sejak bila tidur lewat macam ni? Sudah kentelan. Sakit ni. Sakit kat mana? Tu dah asal kenapa. Ha? Kamu sakit kat mana, Cong? Di atas tu siapa nak jaga? Alah. Pakcik lah jaga kat atas tu. Aduh. Tak nanti saya pakcik. Pakcik pakcik saya. Serius ke? Benar ni. Lari kau je lah. Sini tarik buat apa? Aduh, kenapa diri kau cancel tarik? Dia pergi tarik pakcik kat situ. Dia tarik miau pakcik, tarik miau. Yelah tarik miau. Tarik miau, memang pakcik marah lah. Aduh, terlepas. Kill tanpa menyentuh. Mio sekarang dah boleh kulit bulat pula eh. Boleh kena itu main red battery. Kesian ayah busa kena battery. Wey! Ha. What the f***? Hai, salah pakcik. Itu lah tu. Perasan pun lah dia. Kenapa tak perasan? Saya jarang tengok map. Saya kan kenapa kamu tak tengok map? Pakcik pun main tengok map dah sekarang tu tak? Kalau tak tengok map, kat mana dia nak tahu orang tu kat mana? Yalah. Yalah tenang, tidur tenang. Bunyi siapa? Itulah siapa punya penyok-penyok. Woi, apa sah Mio? Nak cerita naik. Pakcik dah naik, dah letak tepi. Kenapa Mio terlalu laju ya? Mio, pakcik tak bayar tambang lah tu. Sampai hati Mio. Mungkin dia kena dah naik. Tak apalah. Eh, dia tadi. Orang dah tak suka. Sang sudi memandang oi, di dalam menyapa. Ah, aku dah tercedur. Dia ramai. Ramai. Ada Zaz. Weh, apa kentut tu? Astaga, busuk lah weh kat dalam ni. Dalam sui pakcik ni. Nyok anjay. Astaga. Tak boleh cakap. Harit. Aldo tak nak jaga lin ke? Amboi. Saya mana boleh jaga lin? Action ni dia. Action ni kamu. Okay, belok kiri je, Miam. Ya, ada macam ada Zan. Ani. Capi, aku recall. Capi, tak apa, okey saya cari. Balik, Mia. Kena plan shot tu jauh. Jangan awak. Tapi dah clash lah weh, bau. Dah mesti apa yang kontrol-kontrol. Hai. Hari kamu dibocah lagi push. Kan? Bawah kena push. Bawah kena push. Aduh, binatang ni. Sumpah lah. Cepat cok. Weh, apa tu kentut tu? Ada ke sulung? Rasakan sulung. Siapa kentut tu? Hmm.
Mia, jom. Makan tak? Okey, okey, boleh, boleh, boleh. Tank pun tank lah, cong. Eh, dia flicker. Ajar. Bagi pakcik. Baik. Tak apa, cok. Korang ambil pun apa salahnya. Bawah dia push balik, eh. Ramai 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 balik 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 naik kereta naik kereta naik kereta naik kereta naik kereta balik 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 naik kereta naik kereta naik kereta naik kereta naik kereta. Allah tak sempat Mio. Pakcik dah outi dah. Alah. Atuk saya bau, saya tahu atuk bosan, saya tahu atuk penat. Mana ada pakcik tak penat lah. Pakcik ada air tau, air detox. Ya, boleh push ni. Okey. Ya. Terus aku ambil link tak tahu itu. Kenapa jom belajar dulu deh. Belajar apa lagi? Yang beri ni harus kau. Astaga. Aduh, hai. Ah. Pahal yang pasang alti ni, aduh hai. Marah alti tu kenapa? Marah alti tu kenapa, cong? Apa dosa alti tu? Nek level ni marah alti. Atuk saya, lah, cucu atuk yang hilang 25 tahun dulu. Hai. Pak, atuk punya cucu 50 tahun dulu punya cucu hilang 25 tahun tak kucing hilang. Bukannya cucu my rank ni, jom my rank ni. Sebenarnya pakcik nak bagi tahu ni main dengan komputer. Yakin kamu? Yakinlah. Toxic lah kamu. Ha, nampak ni, nampak. Ha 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 ha. Ha. Nampak ni, nampak. Meow. Kalau. Woi. Bawa jong. Baldo tai tai. Pacik balik, pacik balik, pacik balik, pacik balik, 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 balik. Balik, balik, balik. Tai betul, Baldo. Kenapa pula? Baldo pula kita ada tai. Apa dosanya Baldo? Kerana dicatakan serbuang begitu. Pacik Baldo najis. Patut mesti cakap bapa aku kes bosan. Eh, tak, aku tak pernah bosan lah. Kamu ni makan ubat tak? Makan ubat Asah? Asah? Kamu ni tak makan ubat pakcik rasa? Better kamu pergi makan ubat sekarang. Culong, dia sakit culong. Kau kena stun lah. Tak, tak, tak. Itulah cuma. Apa beri? Babi! Astaghfirullahaladzim. Astaga, kenapa macam tu, Jok? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ha. Aduh, kat mana benda, benda tu? Benda tu kat mana, Jok? Ha? Jom. Alah, balik. Ya Allah, ini main dengan komputer ke ni? Ha? So easy. Tosi, cik, tosi. Jap. Jadi pakcik tosi. Wah, capek main flash shot lagi. Aku main game ni. Dia cakap easy.
Entok, tower. Tower je. Nice pakcik. Wow. Kita menang. Kita menang. Komputer bu. Sulung bu. Gila-gila dinosaur. Bu. Bu capek. Buris, Ninja Boss, Bu Japan, Buling, Easy. Weh, Nemo dapat MVP. Memang terbaik lah barat dia. Dah lah besar. Cok kena flank shot dengan tu. Kau ajar capek bagi flank shot. Hebat lah kita. Kita hebat lah. Kau bagi cakap. Kalau kita pakai ni, sulung terciduk pakai silung tau. Haa. Dah. Susahnya. Link poket. Link poket. Apalah link tu. Aduh. Link tu tak hyper langsung lah. Hacai-hacai hyper. Woi. Masih tu. Indo Marat. Tak nampak pun dia punya arti dia. Woi. Punya kapau sangat. Yang penting Afodil coklat. Afodil memang. Dia coklat. Dia punya hero paling padu pun coklat. Apalah. Tengok-tengok game kalah. Saya MVP. MVP pun kalah buat apa. Aduh, Syafiq. Pakcik belanja skin. Ambillah nak skin yang mana. Nah, ketiak ada. Saya ni memang power. Power apanya kalah. Alamak. Easy dong. Best juga kan pakcik kalau dah menang ni pakcik toxic tu kan. Okay, next time pakcik akan dah nak stop ML, bye. Hey Lin, mana padam ah. Dah lah tadi carut-carut. Jangan pakai link dah. Marah si Valdo pula. Link dia tercarut lah pakcik. Riz, kenapa lah Riz? Cuba main yang biasa-biasa, main digi ke apa. Ha. Belajar dulu. Pakai baju itu meninggal lagi. Belajar dulu. Mana baju itu meninggal terus. Meninggal ke alam bazah diri sendiri. Tengok, sorry cok, teropi dia nesok. Padu ah. Nemo ni padu ah, bagi satu kali pin kat dia. Okeylah korang, kita dah pukul 6. Pak Cik ucap terima kasih kepada korang semua yang sudi bersama Pak Cik sehingga 5 jam. Okay. Terima kasih. Okay. Yang mana yang terceduk tu, ramai belajar lagi lah, dik. Okay. Yeah. Kasih Adila lah, dik. Ramai. Okay. Kasih Cik Mawar. Okay. Tapi Cik Mawar padu juga tu sebenarnya. Okay. Main Zaz. Okay. Itu lah, Riz. Riz, belajar tu, Riz. Main. Okay. Okay. Easy lah. Boo kalah. Anissa lah yang buang. Easy. Awak asyik saya cek tak ok. Easy lah Riz. Bacok. Aku cari kalau mati. Tengok lah, pakcik punya gandingan. Aduh gila. Hey. Aduh, baca tak ingat dunia. Aduh. Koyak tu. Riz, koyak eh? Tunggu besok. Okay lah, bye. Okay, bye korang. Selamat solat subuh untuk korang semua. Jumpa lagi malam nanti, insyaAllah, ataupun petang nanti pakcik main. Petang main Ome TV. Bye. Malam main bye. Ni. Bye. Riz ni. Riz. Bye pakcik. Bye. Salam. Bye Nemo. Sian Riz. Bye. Dia tadi dah confident dah menang. Tapi kena boo dengan kita orang. Itulah capek kamu lah, tak ajar. Aduh, sian. Capek lah. Pakcik invite, pakcik like lah. Okay korang, thank you so much. Jumpa lagi, bye. Valdo, thank you so much. Jumpa lagi, miau. Bye, Bahu Manco, Syafi Aiman, Ahmad Zaran, Sulung, terima kasih. Siapa buka kamera ni? Belajar dulu, dik. Apa dia jadi simbol masuk? Itulah korang. Okay, korang. Bye-bye. Jangan lupa tutup mic. Kenapa? Bye. Bye. Take care.
Alright, jumpa lagi semua. Assalamualaikum.